nak tergelorat utara tu. Tak, bukan tak lorat utara. Tak. Jom tanya tadi. Eh, tahu tak? Lorat utara. Tak. Jom tanya tadi. Okey, perkataan lorat utara yang pertama. Perongoi. Perongoi. Okey, cuba adik teka. Perongoi tu apa? Perongoi tu maksudnya tanpa. Tanpa, abang? Geli. Geli? Okey, perongoi tu maksudnya dia garang ataupun panas. Panas bara, dia suka marah-marah. Perongoi lah tu. Okey. Perkataan yang kedua, kita try teka perkataan yang kedua. Perkataan yang kedua, kesot. Kesot. Ha. Abang dulu teka. Kesot tu apa, abang? Tak tahu. Tak tahu, adik? Kesot tu maksudnya dia apa? Tak tahu. Okey, kesot ni maksudnya kalau kita nak duduk dekat dengan orang, kita injak-injak. Kita injak-injak ke tepi tu. Itu nama dia ke? Kesot. Okey, perkataan yang ketiga, pelingkup. Pelingkup. Adik, pelingkup tu apa? Pelingkup tu tanpa. Tanpa. Abang, mangkuk. Okey, pelingkup tu maksud dia perosak. Dia rosakkan barang. Okey, perkataan okay. Serunya jinjat. Jinjat tu jinjat macam kita macam kaki ni, macam kaki ni kena jinjat. Macam jinjat yang betul. Okey, dua-dua orang betul. Tepuk tangan. Yeay. Perkataan yang terakhir. Okey, perkataan yang terakhir, ragah. Raga macam kita pegang raga tu. Okey, adik apa? Apa nama dia tadi? Ragah. Maksudnya terhege. Terhege-hege. Okey, jawapannya ragah ni adalah panjat. Okey. Itulah perkataan kelima lorat utara. Jangan lupa.